Ahlan wa sahlan. Selamat datang ke Aisyah Rahmat Channel. Jom belajar bersama-sama saya. Tema, mari fikirkan. Subtema, TikTok. Jom kenali waktu dalam sehari. Pagi. Di dalam bahasa Arab disebut Sobahun. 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 Tengah hari. Di dalam bahasa Arab disebut Zuhrun. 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 Petang. Di dalam bahasa Arab pula disebut Masaun. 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 Malam. Dalam bahasa Arab disebut Lailun. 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 Aktiviti yang biasa adik-adik lakukan pada waktu pagi ialah solat subuh, sarapan pagi dan pergi ke sekolah. Manakala aktiviti pada waktu tengah hari pula ialah solat zuhur, makan tengah hari dan mengulang kaji pelajaran. Aktiviti pada waktu petang yang biasa adik-adik lakukan seperti solat asar, menonton televisyen atau bermain. Aktiviti pada waktu malam yang biasa adik-adik lakukan seperti solat maghrib dan isyak berjemaah, mengaji Al-Quran dan tidur. Syukran jazilan ala musyahadatikum. InsyaAllah, nantaki fi usbu'il qadim. Ma'assalamah wa ilal liqa'.